Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel Nisa Afendi. Kepada sesiapa yang baru first time dekat Nisa punya channel ni, saya nak ucapkan welcome to my YouTube channel. And kalau korang dah lama dah support Nisa punya channel ni, Nisa nak ucapkan thank you so much sebab sudi support daripada dulu sampai sekarang ni. Okay guys, so hari ni Nisa nak share satu lagi apps yang korang boleh main game yang best and then korang boleh withdraw korang punya points daripada games ni. So Nisa tak pernah withdraw lagi, tapi Nisa difahamkan yang apps ni betul-betul legit. And by the way guys, before Nisa nak start dekat Nisa punya app kali ni, Nisa nak cakap dekat korang, kalau korang berminat untuk join Nisa punya team ataupun berminat nak join dekat Nisa punya community, so Nisa ada buat satu Telegram channel and Telegram group which korang boleh join dekat dalam tu untuk korang nak tanya apa-apa soalan ataupun kalau korang nak berborak ke apa, korang boleh join dekat dalam channel tu. Kalau korang nak promote apa-apa saja pun tak ada masalah, korang boleh join dekat Telegram channel tu. Nisa ada letakkan link Telegram tu dekat bawah ni. So kalau korang nak join, korang boleh klik saja link yang dekat bawah ni. Okay guys, so basically Nisa dah pernah review dah apps ni sebelum ni, tapi untuk kali ni Nisa just nak buat a quick review sahaja. So Nisa tak adalah go fully. So kalau korang nak tengok full tutorial daripada awal registration apa semua, korang boleh juga klik link yang Nisa dah letak kat bawah ni, okay? So ni adalah games dia. So kalau korang nak try, korang boleh download guna link yang Nisa dah letak di bawah ni. So dekat reward ni, first ni saya nak tunjukkan lah dekat korang. Dekat reward ni, korang boleh claim setiap hari coins. So untuk hari ni, Nisa dah claim tadi. So untuk apakah coins ni? So basically coins ni digunakan untuk korang nak main lah. So dekat sini ada 400 coins. So korang pilih lah games-games yang korang nak main. Contohnya, Nisa suka games ni tau, Ice Blaster. Sekejap, Nisa nak slowkan volume dia. Allah. Okay, so just main macam ni saja. Nisa just nak tunjukkan dekat korang lah. Korang kena dapatkan skor 2500 untuk korang dapatkan ni lah. Korang main sahaja. Games ni macam simple, tapi dia sangatlah ketagih. Nisa dah main ni banyak kali tau. Okay, macam tu je game dia. Okay, so tak ni saja je nak bagi kalah sebab nak tunjukkan dekat korang saja kan. Okay, so macam itulah cara untuk korang nak dapatkan coins. Korang boleh nampak kat sini collect 80 gems untuk korang dapatkan 0.35. So macam mana nak withdraw? Korang tekan saja dekat sini, then korang boleh nampak PayPal. Select amount and minimum korang perlukan $15. So sekarang ni Nisa ada 7.55, which tak cukup lagi lah untuk nak withdraw. Tapi kalau Nisa dah withdraw daripada apps ni, Nisa akan bagi tahu dekat korang yang apps ni betul-betul legit. Untuk sekarang ni, Nisa just dengar ada followers yang cakap apps ni legit. So Nisa buat video and try untuk kumpul points apa semua. So kalau apps ni betul-betul membayar, Nisa akan bagi tahu semula dekat korang lah. So basically itu sahaja untuk apps ni. Okay guys, so thank you so much for watching. Itu sahajalah tutorial kita untuk kali ni. So kalau korang berminat untuk cuba, korang boleh klik link dekat bawah ni. And kalau korang berminat juga untuk join Telegram, boleh klik link dekat bawah ni. So thank you so much for watching. Kalau korang suka, jangan lupa tekan like, share, comment dan juga subscribe. Okay, I'll see you guys in the next one. Bye.